dan ke moving to Bintango. Hai, pakai selepar kah? Hai Jess. Halo. On the way ke Bintango. Bintango today. Show di Bintango. Nama berita orang Bintango. Oke, terima kasih. Oke, okay, depan KFC, depan Hotel Medan, kami akan bergerak ke Bintango. Melissa Francis akan buat show. Oke, okay, diorang dah check out dari Hotel Medan. Oke, okay, moving to Bintango. Hai, hey, pakai selepar kah? Oke, selepar. Oh. Oke. Okay. Convoy, bukan convoy lah, tumpang diorang. First time naik Bellfire. Tak tahu lah macam mana rasa dia. Okay. Adakah rasa macam naik Boeing Mars ke? Tentulah. Okay. Seat dalam. Wah. Macam naik kapal terbang lah. Look like VIP. Got enough rest? Huh? Oh, I got good sleep. Yeah, good sleep today. 8 hours today. Yeah. Okay, Hotel Medan, very comfort for living in here. Mau bergerak ke Bintango. Okay, simpan. Ya, bersihkan kereta. Depan KFC. Hai Jess. Halo. On the way ke Bintango. Bintango today. Show di Bintango. Aku tu pulai bahu tapi Bintango lah. Aku tu pulai bahu tapi ingin jadi saya berhenti. Ngaunya. First time naik tempat. Benua dulu lah. Okay, my wife sebelah bos Henry bawa macam rasa VIP duduk belakang. My Melissa sebelah. Okay, duduk belakang ni Datuk Doni dengan Datin Jo. Ni apa ni? Dorang dua belakang, saya tengah-tengah ni Datuk lah, Datuk VIP. Dua-dua anak Datuk. Alright. In Sarikai. Hello. Yeah. In... Oh, Sarikai ada tak? Oh, Sarikai. Iyo, you did. Oh ya. Yeah. Yeah, baru datang ke Bintango. Okay. On the way. Isi minyak. On the way. We're coming for you. Okay. Dah. Nanti lepas isi minyak baru pergi Bintango tonight. Okay. Kita join ini malam di Bintango. Pestaria Bintango. Betul aku tu tadi cengah. Padahal ekon yang tunggak. Pergi. Mau yang sama ni tadi ya. Oh, mana-mana? Sampai di Van Veh, Bintango. Tebingan. Eh, puas cari parking. Lama 1 jam. Saya mengucapkan kepada dua kata dalam bahasa Mandarin. Jadi,
Iya. Lelah. Lelah, jauh-jauh. Sejam kami juga pakai, mungkin aku lah pakai. Tapi kami dua hebat, kita terlalu kan? Iya. Satu jam juga pakai pusing-pusing. Alright. Alright. I count to three. Ada. Okay, kita semua dan topik kemudian kita ngelagu lagu kedua, lagu tersama Jerman Minyak Wangi Terbaik Malam Tu. Siapa single malam tu? Single. Saya. Single. Asing selalu single. Okay lah, Asing. Lagu ni untuk yang ada bawa dia punya pasangan. Sorry lah. Bukan lagu kamu ni. Okay, cuma lagu sekali tu yang lagu Perindu Tua. Terima kasih semua. Okay. Dan tu lagi kan dengan Cici berlagu. Bisa ada siapa malam tu? Bisa. Okay. Nama berita orang Bintangor. Okay, terima kasih. Aku nolong makku satu lagu dan yang berlagu baru boleh. Okay, terima kasih laguku nomor satu. Tepuk kejahatan. Lagu tomorrow is the last night.
Besok malam ialah malam terakhir untuk pesta Bintang O. Cina datang Ramino. Saya Nur. Kehidupan artis sana sini orang ambil. Oke, limpas kedai kendara. Jumpa peminat bergambar. Inilah Melissa Francis tak mengecewakan peminat. Oke, habis semua orang dah balik, baru balik. Cafe dah nak tutup, kita nak balik Kuching. DJs masih tinggal sana bergambar. Kami balik jalan lengang tadi jam. Okay. Okay, bye bye. Kita balik ya. Hello, balik Kuching. Yeah. Back to Kuching. I receive this from ya yeah, peminat fans. So cute this lah. Ya. Yeah. Oh ya tadi pihak. Oh, yeah, balik Kuching. Back to Kuching. Let's go. Jadi bantal busuk. Jadi bantal busuknya lagi. Betul. Back to Kuching. Wow. Back to Kuching. Alright, alright. Back to Kuching. Okay. See you in Kuching. Let's go back. Baru ya direct lagu. Okay, sampai di Betong. Selamat sampai di Betong. Okay. Kami rehat dulu. Dari Pak Ujung. Oke, pukul 1. Live in Betong. Yes, what time now? It's 141. Yeah. Alah, 140. 141. Safe arrive at Betong. Later, we'll go to Kuching. Convoy. Tukar. Back to Kuching. Okay, tapi we few Alfat. Alza perlu Alfat. Okay, kami akan isi perut, bukan isi perut lah, isi minum air rehat dulu dari Bintango sehingga Betong, pagi continuous back to Kuching. Di belakang. Lepas kami ini kami pecah kereta, tiada satu kereta. Okay, bye bye, see you again.